Keputusan kerajaan negeri untuk menanggung kos bagi kerja-kerja pengurusan pengebumian mangsa wabak pandemik COVID-19 di negeri ini telah dibuat sebelum sidang Dewan Negeri berlangsung baru-baru ini. Malah keputusan itu juga dilaksanakan oleh kerajaan Pahang sejak awal lagi, termasuk melibatkan mangsa daripada kaum lain bukan Melayu sahaja tanpa desakan daripada mana-mana pihak termasuk pihak pembangkang di negeri ini. Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Syed Ibrahim Syed Ahmad berkata, Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Waros Diwan Ismail sentiasa menjaga kebajikan mangsa COVID-19 yang diuji dengan kematian tanpa mengira bangsa. Dan kerajaan negeri pun telah menetapkan supaya pada tarikh 11 Ogos untuk dibentangkan satu kertas. Isu ini dibangkitkan pada 4 Ogos. Dan 11 Ogos minta dibentangkan satu kertas. Sebelum pembentangan kertas pada 11 Ogos hari Rabu, 10 Ogos, Datuk Seri Setiausaha Kerajaan Negeri telah mengadakan perbincangan bagi memberikan garis panduan untuk melaksanakan kerja-kerja ini. Dan 11 Ogos tu dibentangkan kertas tu dan kita orang bersetuju. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang bersetuju. Dan keesokan harinya iaitu 12 Ogos, Menteri Besar telah mengumumkan melalui apa namanya media sosial, melalui press conference yang diadakan secara khusus, menyatakan kerajaan negeri bersetuju untuk membantu pengurusan jenazah kematian masa-masa COVID. Beliau berkata demikian ketika ditemui unit komunikasi dan media Pahang di Kerdau. Beliau berkata demikian ketika menjawab dawaan Ahli Dewan Negeri Sabai Yang Berhormat Puan Kamachi Edore Raju yang kononnya beliau yang memohon kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar untuk meluluskan bantuan yang sama kepada bangsa lain. Yang Berhormat Datuk Seri Syed Ibrahim berkata, sebenarnya tidak timbul isu bantuan tersebut hanya diluluskan untuk kaum Melayu sahaja dan tidak kepada kaum lain seperti China dan India. Semua rakyat Pahang yang terlibat kematian akibat COVID-19, yang ima dia China ke, Melayu ke, India ke, Yang Amat Berhormat Menteri Besar kata kita setuju bantu dengan kos mengikut yang dituntut oleh orang yang mengendalikan jenazah tu, paling maksimum RM2,000. Itu yang telah ditetapkan. Bagi apa jenazah-jenazah yang beragama Islam, ini tempat tuntutan dia berbeza. Dia orang boleh ambil dan tuntut di pejabat agama Islam di daerah masing-masing. Bagi jenazah atau mayat di kalangan yang bukan Islam, tak kira lah India ke, Melayu ke, China ke, asli ke, siapa juga ke, mereka boleh tuntut bayaran ini di pejabat daerah melalui pegawai daerah yang telah kita minta mereka selaraskan. Beliau berkata, terkini sudah ada 30 tuntutan diterima dan pelbagai bantuan ini telah dilaksanakan oleh kerajaan negeri sejak awal lagi tanpa desakan daripada mana-mana pihak. Berita tular mengenai arahan Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuantan MBK yang kononnya tidak membenarkan aktiviti riadah dan bersukan dijalankan di daerah ini adalah palsu. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuantan MBK Yang Hormat Datuk Hamdan Hussein berkata pihaknya tidak pernah mengeluarkan sebarang arahan seperti itu. Menurut beliau lagi, semua arahan dan peraturan yang digunapakai pada masa ini adalah tertakluk kepada yang telah digariskan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara MKN di bawah Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 2. Sebelum ini telah tular mengenai satu laporan yang dikeluarkan oleh Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuantan mengenai makluman aktiviti riadah dan bersukan tidak dibenarkan di tempat awam di dalam daerah ini atas arahan Datuk Bandar. Menurut laporan yang bertarikh 28 Ogos itu, hanya aktiviti perniagaan seperti pembelian makanan secara pandu lalu sahaja dibenarkan dan ianya berkuat kuasa serta-merta.
Menurut prosedur operasi standard SOP yang dikeluarkan MKN bagi PPN Fasa 2, semua aktiviti sukan dan rekreasi secara individu yang tidak bersentuhan fizikal dibenarkan dengan mematuhi penjarakan 2 meter hingga 3 meter di kawasan terbuka dan separa terbuka bermula 6 pagi hingga 10 malam. Bagi aktiviti perkelahan dan perkemahan, tidak dibenarkan bagi individu yang masih belum lengkap menerima suntikan vaksinasi mereka.